Okey? Sopo masuk bulan Syaaban pun sama. Malam ni 10 Syabat. Oh, masuk bulan Syaaban, malam ni 10 Syabat lah. Kita ni tuan-tuan, saya tengok orang kita ni dia memang ada satu masalah. Masalah dia dia suka agama yang bermusim. Agama yang ada musim. Kalau agama tu tak ada musim, tak dapat sambutan sangat. Sebab orang dah boring. Kan? Benda yang ada musim, oh sangat-sangat hebat dia punya sambutan. Sebab tu bila masuk aja bulan Syakban, dia orang buat bulan-bulan lain tak nak ibadat. Masuk ni 10 sya 15 Syakban, orang oh, seronok nak ibadat. Sebab tak selalu ada 15 Syakban ni. Dan saya tidak nafikan ada satu hadis yang Hasan. Taraf dia Hasan bercerita tentang kelebihan bulan Syakban. kelebihan 15 Syakban. Yang mana Allah melihat hamba-hamba daripada apa ni. Inna Allah hatala'a. Inna Allah yatali'u ala ibadihi laylatan nisfi minasyaban. Allah Ta'ala melihat hamba-hamba dia pada 15 syaban dan dia ampunkan semua orang kecuali orang yang bergaduh illa musyahid orang yang bergaduh dengan orang lain yang ni ditangguh dulu tak dapat pengampunan dalam 15 syaban tu sebahagian ulama' kata memang ada fadilat berdasarkan hadis tapi apa yang kita nak buat malam tu tidak ada ibadat khusus yang ditentukan oleh hadis tak ada ibadat yang khusus setiap orang buat cara masing-masing ada orang malam tu nak pergi baca Quran, silakan. Ada orang tu dia nak pergi solat malam, silakan. Ada orang tu dia nak pergi zikir, silakan. Apa saja ibadat yang dia mampu buat pada malam itu, maka dia dia boleh buat. Dan malam itu ada fadilah. Tapi bila kita menetapkan sesuatu ibadat, seolah-olah itulah yang disyariatkan, kita baca Yasin tiga kali. Dekat salamun qawlamir rabbir rahim, ulang tujuh kali. Yang ni tidak ada dalil. Bahkan Dr. Yusuf Al-Qaradawi mengkritik perbuatan ini dalam kitab dia Fatawa Mu'asirah. Dia kata tidak ada satu dalil pun yang menetapkan ibadat tertentu. Pada malam Nisfu Syakban. Ustaz janganlah larang orang nak ibadat. Tak, saya tak larang. Saya nak betulkan cara ibadat. Kerana tugas kita bukan nak ajak orang ibadat saja. Tapi nak betulkan ibadat orang. Bukankah kita pernah dengar hadis daripada Nabi? Hadis seorang sahabat salat tak betul. Nabi kata apa katanya Irja fasalli fa innaka lam tusalli. Kau pergi balik, kau salat balik kerana kau tak salat tadi. Nasib baik dia bukan nasib baik ha? dia bukan Melayu. Nasib baik dia bukan Melayu. Kalau dia Melayu dia akan jawab apa? Relaxlah. Pusat nak tunggu saya pula. Saya solat pergi tak orang yang tak solat kat luar tu. Amai ni. Wahbi ya? Nasib baik dia bukan Melayu. Nabi tegur dua-dua. Yang tak salat pun Nabi nak bakar rumah dia. Yang tak solat jemaah, Nabi kata aku, aku nak masuk rumah Yang solat tak betul pun Nabi tegur. Maka kita jangan jangan kata fokus pada orang yang tak solat saja. Dak, orang yang ada dalam masjid pun yang sedang beribadat pun kena ibadat bagi betul. Kita nampak benda tak betul kita tegurlah. Orang baca Quran kuat dalam hadis riwayat Abu Dawud. Orang baca Quran kuat depan Nabi. Dalam masjid Nabi. Nabi selak langsung. Nabi kata, Janganlah angkat suara tinggi sangat. Semua orang bermunajat pada Tuhan tak dia. Tak ada pula Nabi, Nabi kata, ah, Tak apalah jeritlah lagi. Yang penting hang baca Al Quran. Aku nak pergi dakwah pada yang tak baca ni. Teruk sangat dia ni. Dakwah ini bukan hanya untuk ajak orang ibadat tapi dakwah juga nak memperbetulkan ibadat yang tidak betul. Itu kita kena ingat. Sebab ramai sekarang ni ustaz-ustaz bagi alasan yang sama. Dia kata depa ni tak ada kacau orang, tak tak ada kerja lain, nak kacau orang dalam dalam masjidlah. Ya. Ramai lagi orang tak salat. Ustaz tak baca hadis ke, Ustaz? tolong baca hadis bagi banyak sikit. Kita tak banyak baca tapi ada hadis yang kita baca yang menunjukkan nabi nak betulkan cara orang ibadat. Maka sebab itu tuan-tuan bila kita mendengar tentang kisah-kisah begini kita kena berpandukan kepada dalil